Perkembangan sukan kita mulakan dengan hoki Piala Tan Sri P. Alagendra. Pasukan hoki Universiti Kuala Lumpur UniKL bermula garang untuk mara ke peringkat separuh akhir dengan membenam TMB Thunderbolts 4-1. Pasukan UniKL yang dibimbing jurulatih berpengalaman Arul Sivardash yang sebelum ini mengambil sikap merendah diri nyata menunjukkan taringnya apabila bermula garang di atas padang sebaik perlawanan dimulakan. Serangan bertali arus akhirnya membuahkan hasil untuk keputusan 1-0 seawal minit ke-7 jaringan Mohd Najmi Faizal Jazlan menerusi pukulan sudut penalti. 3 minit berselang, Mohd Farhan Mohd Zain menjarakan mata untuk UniKL 2 TNB Thunderbolt 0 hasil gol padang. Bersambung suku kedua, 2 gol lagi berjaya dijaringkan oleh pemain UniKL Mohd Razi Abdul Rahim pada minit ke-28 untuk gol ketiga dan gol keempat oleh Mohd Hafiz Zainal untuk menjadikan kedudukan 4 TNB Bolt 0. TMB yang ketinggalan mengadakan serangan akhir dan berjaya memperoleh gol sangkut hati di saat-saat akhir permainan hasil jaringan Muhammad Aminuddin Mohd Zain. UniKL akan berdepan Terengganu Hockey Team THT yang menewaskan Nur Insafi 3-1 dalam satu lagi aksi suku akhir.